Nabi SAW suruh kita baca bila kita sampai di satu tempat yang kita nak elak daripada mudarat yang ada pada tempat tu. Boleh juga kita buat amalan pagi 3 kali, petang 3 kali. Pagi tu untuk sehari tu, petang tu untuk malam tu. Dan kalau tuan-tuan pergi specific places, tuan-tuan kata ada keperluan, tuan-tuan nak pergi ke shopping complex, nak pergi beli barang apa sebagainya, tuan-tuan masuk shopping complex ni, tuan-tuan baca. Baca apa? Nabi SAW sebut, ajak kat kita dalam hadis yang sahih, a'udzu bi kalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. A'udzu bi kalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Ikut saya. A'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ha, baca tiap hari pagi ni tengah duk wabak ni, tuan-tuan baca, elakkan. Mudah-mudahan Allah selamatkan kita daripada musibah-musibah, daripada wabak-wabak yang macam ni. Kita dan keluarga kita, ajak anak-anak kita nak pergi sekolah, pagi-pagi sampai sekolah baca a'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Tuan-tuan pergi dekat supermarket, tuan-tuan baca a'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Pergi tempat orang ramai-ramai duk takut satgi duk main wabak-wabak macam ni, tuan-tuan baca a'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq. Sebab Nabi SAW sebut Allah akan hindarkan dia daripada tu penyakit-penyakit yang berbahaya tu, macam tu.